그래야 돼. 신경질을. 답이 맛이 잘한. 맛이. 어이, 그래도. 가스레 갔자. 가스레 갔으니까. 오. 야. 신이 이제 뚝뚝이야. 와, 뚝. 무슨 신이야. Mana sih posisinya ini? Ambil dari belakang kali. Di belakang. Saya? Ya?
sini dia. Wah, kecil aja. Panas nih. Tiga orang nih. Ini apa yang sakit menjep itu yang ukuran begini? Yang kecil ya. Ukuran 3 ons.